Cara-cara mengatasi buli cyber. Mengabaikan mesej atau email daripada pembuli. Tutup ruang komen dan sekat si pembuli di media sosial. Pembuli cyber selalunya akan merasa bahawa mereka diberi perhatian oleh mangsa apabila mesej atau email mereka dibalas. Maka, mereka akan terus melakukan perbuatan membuli terhadap mangsa tersebut. Sebagai pemilik akaun, kita mempunyai hak untuk melakukan hal sedemikian agar dapat mengelakkan diri daripada menjadi mangsa. Terusnya, mendapatkan bimbingan moral dari ahli keluarga dan himat bantuan daripada kaunselor untuk berkongsi masalah yang dihadapi mangsa. Sokongan sosial yang kuat amat diperlukan oleh mangsa buli cyber kerana mereka amat memerlukan orang yang boleh mendengar masalah mereka dan menyokong mereka supaya dapat melupakan segalanya. Selain itu, mengambil tindakan undang-undang. Malaysia mempunyai undang-undang atas kesalahan penyalahgunaan internet yang boleh dijatuhkan hukuman kepada si pembuli cyber. Akta Komunikasi dan Multimedia 1988 disabitkan kesalahan tertuduh boleh dijatuhkan hukuman di bawah Seksyen 2033-3. Boleh didenda melebihi RM50,000 atau dipenjarakan selama tidak lebih 1 tahun atau keduanya. Sila hubungi talian kasih untuk melaporkan kejadian cyberbully atau kepada pihak berkuasa. Sebagai rakyat Malaysia, ayuh kita berganding bahu membanteras kes jenayah cyberbully di negara kita. Katakan tidak kepada bully cyber.